الله أكبر يا الله يا دهن. استغفر الله العظيم. Minta Kashfi kan print gambar ni, dia nak letak dalam frame, dia cakap. Dia kata letak dalam frame. Lepas tu macam mana dia call 2 hari lepas, nasib baik Kash buat. Lepas tu kita orang hantar lah 2 hari lepas. Ya Allah, rupanya dia nak hias kat sini. Sedihnya, specialnya bak, boleh tahu kan, boleh suruh frame gambar lagi. Ya Allah Akbar. Memang sayang. Alah, cakap lah. Alah, I love you. Lagi? Jom sikit. Tirjana. تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمن.